muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis An Umar bin Abi Salamah radhiyallahu anhu wa huwa rabib an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala lamma nazalat hadhihi al-ayah ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira fi baiti ummi Salamah fada'a Fatimata wa Hasanan wa Husainan fajallalahum bikisa'in wa Aliyun khalfa zahri fajallalahu bikisa'in thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma haulai ahlu baiti فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قالت أم سلمة وأنا معهم يا نبي الله قال النبي صلى الله عليه وسلم أنت على مكانك أنت على مكانك وأنت على خير أو كما قال حديث رواية إمام الترمذي dan hadis itu sahih. Daripada Umar bin Abi Salamah radhiyallahu an. Umar bin Abi Salamah ini dia adalah rabib kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabib makna dia anak tiri. Kan kita dah bagi tahu banyak kali, Abu Salamah mati, isteri dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pergi habaq dekat Nabi, ya Rasulullah, suami saya Abu Salamah dah meninggal. Nabi kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi kata mudah-mudahan Allah ganti dekat engkau suami yang lebih baik. Ummu Salamah kata tak ada dah orang lebih baik daripada bekas suami dia, daripada Abu Salamah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah mayat Abu Salamah, Nabi doa Allahumma ighfir li Abi Salamah, ya Allah ampunkan dosa Abu Salamah, dan Nabi doa kat dia. Tidak lama selepas itu Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi masuk meminang Ummu Salamah. Dan Ummu Salamah menjadi isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni diriwayatkan daripada anak dia, anak Ummu Salamah, maka dia adalah anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Umar bin Abi Salamah, dia kata lamma nazalat hadhihi al-ayah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata bila turun ayat ni, ayat 33 daripada suratul Ahzab. Tuan-tuan duk buat tahlil. Di antaranya ada petikan ayat ni, innama yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Kan? Mai tani jemaah nanti diam tu, imam seorang yang duduk baca. Lepas itu sekali dia mai Abdulul Zikri la ilaha illallah, yang tu nak balik. Hak bahagian diam tu yang inilah. Ini adalah sepotong ayat Quran, ayat 33 daripada suratul Ahzab. Maksud ayat tu innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlal bait. Maksud dia sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala nak membersihkan ahlul bait daripada dosa. Ahlul bait ni siapa tuan-tuan? Anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ada perbincangan di kalangan ulama, adakah isteri-isteri Nabi termasuk di dalam Ahlul Bait? Sebahagian ulama kata termasuk dengan dalil-dalil yang dikemukakan, sebahagian kata tak, tak masuk dengan dalil yang dikemukakan. Tapi tang anak cucu ini memang Ahlul Bait. Depa memang ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut dalam ayat ni, innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlul bait. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala nak bersihkan ahlul bait daripada dosa. Wa yutahhirakum tathira, dan Allah nak bersihkan segala anak cucu Nabi ini dengan sebersih-bersihnya. Ayat ini menjadi ayat yang meletakkan golongan Ahlul Bait ini sebagai golongan yang sangat mulia kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ada di rumah Ummu Salamah. Kan isteri Nabi ni ramai, Nabi buat giliran. Hari ni rumah isteri ni, esok rumah isteri ni, lusa rumah isteri ni. Ayat ni turun waktu Nabi gilir dia di rumah Ummu Salamah. Turun ayat ni. Bila turun aja ayat ni, fada'a Fatimata wa Hasanan wa Husainan. Nabi panggil anak dia Fatimah dan Nabi panggil dua cucu dia, iaitu Hasan dan Husain. Hasan dan Husain, hak mana abang, hak mana adik? Hasan abang. Nabi panggil Fatimah, Nabi panggil Hasan, Nabi panggil Husain, panggil mai semua. Fajallala lahum bikisa'in. Nabi pakaikan kepada tiap-tiap seorang daripada ni dengan pakaian. Nabi bagi. Satu riwayat kata Nabi letak kain selendang sebagai syarat atas bau mereka, sebagai tanda kemuliaan. Turun ayat yang mengatakan Allah bagi satu penyucian dosa ke atas mereka ni. Nabi panggil Fatimah, panggil Hasan, panggil Husain, Nabi pakaikan mereka dengan pakaian. Wa aliyun khalfa zahri. Waktu Fatimah mai dengan cucu Nabi Hasan dan Husain mai, Ali ikut sekali. Pasal itu isteri dia, pasal itu anak-anak dia. Dia ikut sekali. Dia dua ada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fajallalahu bikisa'in. Nabi pakaikan juga kepada Ali pakaian itu. Maka bermakna Ali termasuk di dalam Ahlul Bait. Begitu. Summa qala, lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Nabi kata, Allahumma haula'i ahlu baiti. Nabi kata, ya Allah, mereka ini adalah keluarga aku. Hadis ini menjadi satu endorsement, menjadi satu cop mohor daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Ali, bahawa Fatimah, bahawa Hasan, bahawa Husain adalah keluarga Nabi. Siapa kata? Nabi kata. Nabi endorse, Nabi cok. Nabi kata, ya Allah, haula, mereka ini ahlu baiti, ini keluarga aku. Nabi kata, fa azhib anhum rijsa. Nabi kata, ya Allah, ya Tuhanku, buangkanlah dosa daripada depa-depa ni, hilangkanlah dosa daripada depa-depa ni. Wa tahhirhum tathira, dan bersihkanlah mereka sebersih-bersihnya. Nabi doa. Kepada siapa? Kepada Ali bin Abi Talib, kepada Fatimah binti Rasulullah, kepada Hasan anak Sayyidina Ali dan Fatimah, dan kepada Husain anak Ali dan Fatimah. Nabi doa. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam doa macam tu kepada Ali, kepada Fatimah, kepada Hasan, kepada Husain, qalat Ummu Salamah. Ummu Salamah isteri Nabi yang ayat tu turun di rumah dia, dia doa ada sama di situ, dia kata, wa ana ma'ahum ya Nabi Allah. Dia kata, ya Rasulullah, saya sekalikah dengan mereka ni? Saya pun Ahlul Bait jugakah? Sama macam Fatimah, sama macam Ali, sama macam Hasan, sama macam Husain, pasal saya isteri Tuhan. Wa ana ma'ahum ya Nabi Allah, adakah saya pun boleh join sekali di dalam keluarga Tuhan? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata anti ala makanik. Nabi kata, Ummu Salamah, engkau pada kedudukan engkau.
hang pada kedudukan hang, hang ada satu kedudukan special, hang isteri aku. Di sinilah ulama kata, oh jadi maknanya isteri-isteri Nabi bukan ahlul bait. Pasal apa? Pasal hadis Nabi kata lagu tu. Bila Ummu Salamah kata, saya sekali kan masuk dalam ahlul bait, Nabi kata, wahai Ummu Salamah, anti ala makanik, engkau pada kedudukan engkau. Wa anti ala khair, Nabi kata, tak usah susah hati, engkau dalam kebaikan, engkau dalam kebaikan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hadis itu hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi.